Dan ketika ditanya sama ada Tengku Razali mempunyai perancangan untuk mengambil tindakan terhadap bekas Presiden Datuk Seri Najib Tun Razak seandainya berjaya memenangi jawatan Presiden nanti, ini jawapan beliau. And Tengku, if you win, will you sack Datuk Seri Najib from UMNO? What should I do then? To reform the party? Unless there's something grossly wrong somewhere.